Uh, bersama dengan uh, seorang yang semalam saya nampak nama beliau dan jadi macam cekang mata saya tak boleh nak tidur semalam, Masya Allah dan hari ini topik kita akan berbicara berkenaan dengan Sunnah Nabi yang semakin terpinggir Masya Allah, topik yang cukup penting juga untuk kita yang sama-sama saling ingat mengingati dan juga kita nak bersama dengan Ketua Pegawai Eksekutif ataupun lebih mesra kita katakan sebagai pengasas MRM pagi ini yang dihormati Tuan Firdaus Wong Wai Hung Assalamualaikum, brother. Waalaikumsalam, Ustaz Fara Baik, apa khabar? Alhamdulillah sihat. Saya terkejut sikit tadi bila hmm. Farah kata semalam terdengar nama saya ni tak ha. boleh tidur. Tak tahu igawan ke <laughs> ataupun yang baik. <laughs> Masya-Allah sebab first time. Yeah. Saya so, oh ini first time saya nak betul lah. Memawancara Brother Wong so, betul, betul, Selalu betul. kita tengok dekat Facebook Dekat Instagram dan sebagainya Masya Allah. Dan pagi ini satu topik yang cukup penting Ingin kita uh, beritahu kepada penonton semua Berkenaan dengan sunnah Nabi yang semakin terpinggir Dalam banyak-banyak sunnah yang kita amalkan Ada satu sunnah utama yang semakin terpinggir yeah. Semakin tidak dihiraukan Ataupun tidak dilakukan oleh kita Yang mengakui kita sebagai ahli sunnah wal jamaah yeah. Boleh uh, Brother terangkan sedikit Baik, terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada Farah dan juga sidang penonton. Uh, baik Farah, kita kalau kita lihat kita cakap tentang sunnah maka yang kita faham ada dua istilah mm -hmm. satu adalah apa yang dilakukan oleh Nabi Wasallam. Mm -hmm. ya, dan hukumnya terbahagi kepada wajib, harus dan yeah. sebagainya. Mm -hmm. Tapi ada satu sunnah adalah sunnah perkara yang kita faham dalam usul fiqhnya adalah sebagai sunat, ya, yang dilakukan uh, dapat pahala tak dapat tak lakukan pun tak apa mm -hmm. kan. Mm -hmm. Cuma sunnah yang kita nak fahami pada pagi ini adalah lebih kepada sunnah dari sudut perbuatan Nabi SAW mm -hmm ya. Baik, kita pergi kepada so persoalannya iaitu mm -hmm. sunah yang semakin terpinggir. Mm -hmm. Kita kembali kepada masyarakat kita pada hari ini iaitu bila kita terfikir tentang uh, kita nak buat baik. Mm -hmm. Kebiasaannya masyarakat kita akan terfikir benda semua ni baik eh, Antaranya mereka terfikir untuk uh, solat sunat. Mm -hmm. Ya, bagus yeah, dan sebagainya, yeah. zikir, bagus yeah. semuanya. Okey, sedekah, bagus semuanya. Okey, itu semuanya bagus. Mm -hmm. Cuma kalau kita lihat dari sudut kita kata apa yang dilakukan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam <Sessim> bukan saja Nabi sebenarnya bukan saja Nabi kita tapi kesemua para anbiya. Mhm. Mm iaitu salah satu sunnah yang sangat-sangat utama yang semua para anbiya ini diutuskan oleh Allah sebagaimana firman-Nya mm -hmm. dalam surah An-Nahl surah 16 ayat 36 dan juga surah Al-Anbiya surah 21 ayat 25 iaitu Allah mengutuskan setiap nabi dan rasul ini dengan satu tujuan yang paling utama iaitu untuk mengajak manusia untuk mentauhidkan Allah betul dan menjauhi tauhid yakni mm -hmm. apa yang saya maksudkan di sini adalah iaitu sunah nabi yang kita namakan sebagai ta'muru nabi maruf watanhauna 'anil munkar mm -hmm. dan sebab itu kalau kita lihat kenapa dan ini menjadi persoalan untuk kita sebenarnya mm -hmm. untuk kita berfikir ya walaupun pagi-pagi orang kata penatlah nak berfikir Allah tapi kita orang Islam ni mm -hmm. dia tak kira pagi siang malam Yeah. ya Waktu itulah dia berfikir, berfikir tentang keagungan Allah, berfikir tentang perintah Allah, berfikir tentang larangan Allah. Kita selalu berfikir. Mm, mm. Ya, muslim ni dia tak ada zaman ataupun momen yang dia rasa dia boring, bosan tak ada. Kalau kita lihat dalam surah Al-Asr, surah ke-103. Mm -hmm. Surah yang pendek, mm -hmm. air, pendek saja. Dan Allah mulakan dengan wal asr. -Asr. Semua semua kita faham. Mm -hmm. Demi, masa. Demi masa. Inna insana lafius. Semua manusia rugi, semua tapi Allah kata ada pengecualian lah. Mm -hmm. lazina amanu. Yang beriman. InsyaAllah lah. Mm -hmm. Kita beriman. Alhamdulillah. Dan kemudian Allah kata, wa amilus solehat. Kita kata fikir, Okey, mm -hmm. sebab kalau setakat cakap beriman, tapi tak buat amal soleh, ya, tak boleh juga. Ramai orang kata hari ini kan, mm -hmm. dia kata, aku beriman, tapi walaupun aku tak solat, walaupun aku tak buat baik, tapi Aduhai. aku ada iman. Tak, tak. Allah kata, ila lazina amanu wa solehat. Dua-duanya digabungkan. Lebih, ber, 30 lebih kali, gabungan ini ada. Okey. Kemudian apa seterusnya? Amal soleh yang kerap kali yang dilupakan. Kenapa Allah Subhanahu Wa Taala selepas itu wa amilus solihat wa tawasaw bil Mengajak manusia kepada kebenaran. Kerana kita yakin mm -hmm. sebagai muslim, kalau ada mana-mana muslim yang tak yakin tu, dia, uh, kita kata belajar semulalah. Ya. Yeah. Yeah. Mm -hmm. Sebab apa? Kita yakin bahawa Islam adalah agama yang benar. Mm -hmm dan satu-satunya agama yang benar dan tak ada agama yang benar melainkan Islam. Mm -hmm. Sebab itulah firman Allah dalam Quran surah Ali Imran surah yang ketiga ayat 19. Inna dinana indallahi Islam. Mm -hmm. Sesungguhnya agama yang diterima oleh Allah hanyalah Islam. Islam mm -hmm. Maka bila Allah kata wattawasaw bilhaq, mengajak kepada yang baik, mm -hmm. yang benar iaitu Islam yeah. dan kemudian wattawasaw bis sabar. Dan kemudian kita kena bersabar. Ya, bersabar dengan kerana manusia kita akan berdepan dengan macam-macam ragam manusia Betul, masyarakat. bila kita amam ma'ruf nahi mungkar. Hmm. Dan ramai yang fikir bila tentang dakwah ni dia hanya fikir tentang oh, okey, amam ma'ruf. Ajak yang buat baik. Hmm. Betul, itu salah satu elemen. Tetapi kerap kali dalam Quran digabungkan adalah ta'muru nabi ma'ruf wa tanhauna 'anil mungkar. Dia biasanya akan bersambung dengan menahi mungkar sekali. Masyarakat. Maksudnya di diseiringkan. Seiring ya. Dan itu yang itu yang difahami oleh para sahabat radhiyallahu anhum. kita lihat bila Abu Zar Al radhiyallahu anh dia memeluk Islam. Dia meminta izin daripada Nabi SAW dan Nabi SAW memerintahkan Abu Zar, Pergilah engkau pulang kepada kaummu, kabilah engkau iaitu Gifar dan ajak mereka kepada Islam. Nah, kita dapat lihat masuknya Islam sahaja Abu Zar, Nabi SAW dia terus memberitahu kepada Abu Zar, Pergi kepada kaum kau, ...ajak mereka masuk Islam. Itu satu. Sebelum perang... ...kita kata perang ni... ...kita kata fikir apa Farah? Kita perang ni... ...perangnya lah kan? Bom lah. Bom lah kan? Gaduh lah kan? Hmm. Tak, tak, tak. Pada dalam Islam... ...Nabi SAW sebelum perang Khaybar. Nabi menyerahkan panji Islam kepada Ali bin Abi Talib yang Nabi saw kata Allah akan memenangkan Islam menerusi dia. Mm -hmm. Tetapi Nabi ada pesanan yang sangat penting. Nah, bayangkanlah kita general kan kita nak bagi tahu kepada tim kita nak pergi berperang ni. Rasa-rasanya apa kita punya perintah kepada mereka mm -hmm. bila kita nak, nak mereka nak berperang. Pastinya kita kata kita serang, kita serang, kita serang. Mm. Tapi Nabi saw dia kata wahai Ali. Perkara pertama yang engkau kena lakukan Bila engkau sampai ke medan perang Engkau bertemu dengan musuh Bukan berperang dulu Syariatnya Islamnya sunahnya adalah Nabi kata Wahai Ali First thing Yang kau kena buat Ajak mereka Seru mereka kepada Islam Sebab tujuannya Berperang tu Bukan nak berperang Tujuan perang tu adalah Nak orang masuk Islam Kita harap masuk Islam Sebab Nabi SAW adalah Rahmatan Alamin Maka Nabi suruh mereka untuk masuk Islam dulu. Tapi kalau mereka enggan, barulah kau berperang. Berperang. Masya-Allah. Cantik tak? Cantik sangat. Kita pula hari ini, terbalik pula dengan sunnah. Hmm. Dakwanya belum, hmm. perangnya sudah. Perang dulu? Perang dulu. Hmm. Benda boleh gaduh. Nak bincang buat apa? <laughs> Alamak. Aduhai, okey. Uh, dia membuatkan saya terfikir dengan uh, jawapan yang Brother Wong bagi tu, Masya Allah. Uh, maksudnya ini adalah antara yang semakin dipinggirkan. Apa yeah. yang berlaku di media sosial dan sebagainya. Yeah, yeah, yeah. Uh, ini antara yang kita tak lakukan kan Kita terus-terusan berperang, kita terus-terusan yeah. uh, menyebarkan uh, perkara yang tidak sahih, yeah. berperang dengan keyboard yeah. di media sosial dan sebagainya. Yeah. So, bagaimana agaknya, kenapa perkara ini berlaku agaknya, Brother Tapi simpan dulu jawapan, yeah. insyaAllah kita akan sambung selepas ini dalam Assalamualaikum Subuh. Alhamdulillah, masih lagi dalam Assalamualaikum Subuh. Saya sempat membacakan uh, pelbagai komen di ruangan Facebook TV Eletron pagi ini. MasyaAllah, terima kasih Kak Bid, Mak Etun, semuanya masya Allah, yang memuji-muji baju saya hari ini. MasyaAllah, terima kasih. Okey, kita berbalik kepada uh, soalan tadi berkenaan dengan itu antara yang kita tak lakukan. Nabi sebelum berperang uh, sempat mengajak, sempat berdakwah lagi yeah. untuk mengajak uh, semua masuk Islam dan sebagainya. MasyaAllah. Yeah. Dan kita pula, kita terus-terusan berperang dahulu, yeah. bergaduh dulu. Kemudian? Uh, barulah kita baru nak cari mana satu benar dan sebagainya kan ya, itu betul. antara yang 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 berbeza yang di sebaliknya berlaku pada ya. dunia sekarang dan juga uh, adakah cukup sekadar kita mempunyai akhlak yang baik ya. yang kita itu digelar adalah seorang yang memang mengikuti segala sunnah yang diamalkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam Baik Farah. tadi sebelum kita pergi ke break juga Farah ada tanya satu tentang kenapa mak semakin terpinggir kan. Jadi kita gabungkan sekali lah. Kedua-duanya sekali. Kenapa semakin terpinggir? Antaranya yang saya lihat ya. Saya mungkin betul dan saya mungkin salah. Dan kalau saya salah bersedia diperbetulkan. Hanya sebab kebenaran tu mutlaknya datang dari Allah Subhanahu Wa Taala ya. Kita manusia kita mungkin akan silap kalau silap saya minta maaf ya. Baik. Begini Kenapa semakin terpinggir? Antara sebabnya adalah kejahilan. Mm -hmm. Kejahilan. Kejahilan kita dalam mempelajari agama. Sebab kita mempelajari agama dari sudut hukum. Betul? Ya. Yeah. Dari sudut akidah, Betul. Ramai di antara kita belajar agama untuk diri kita. Mm -hmm. Tak salah tetapi Islam itu kalau lihat cara Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajakkan kepada para sahabat radhiyallahu anhum Islam itu dipelajari bukan semata-mata untuk dirinya tetapi dipelajari adalah untuk memperbaiki diri sebab itu Allah kata wa amilush shalihat dia kena beramal soleh ya diri sendiri kena beramal soleh ya. malahan dalam surah Al Fusilat, surah 41 ayat 33 Allah Subhanahu wa taala sendiri berfirman wa man ashanu qaulan mimma daa ila Allah Siapakah yang lebih baik daripada mereka yang menyeru kepada Allah? Hmm. Wa amilu solehat. Dan mereka itu sendiri juga melakukan amal soleh. Kejahilan kerana kita belajar agama untuk diri kita faham amal diri sendiri. Hmm. Tetapi Nabi SAW bersabda, sebaik-baik manusia adalah yang paling bermanfaat untuk orang lain. Hmm. Farah, apakah manfaat kita sebagai Muslim yang hmm. lebih baik daripada kita berkongsi dengan manusia tentang Islam, tentang tauhid, tentang kebenaran mm. dan lalu Allah mengurniakan hidayah kepada mereka asbab daripada kita. Masya-Allah. Itu hadiah terbaik. Bagi dah ada satu juta keuntungan dunia, tapi tak untung akhirat. Ya, betul. Tapi yang ini untung dunia untung akhirat. Jahil. Mm -hmm. Kedua adalah sebab masyarakat kita telah dimomokkan bila dengar ceramah di masjid dan surau-surau kadang-kadang di, uh, disebut tentang oh kita ni nak berdakwah macam mana? Tuan-tuan mm. puan-puan, kita ni pun teruk. Muslim kita Melayu pun teruk. Saya fikir Teruk sangat ke Melayu ni sebenarnya Faham Takde Malas hmm. sangat ke Melayu ni Ni abang-abang polis kita Abang-abang bomba kita ke? ni Tu hmm. so, ke? Eh 24 jam tu bekerja, bekerja ya. shift. Majoritinya adalah muslim. muslim. So di mana malasnya? Ada kita tak nafikan, ada yang tak bagus. Tetapi kemalasan kejahatan itu bukan milik mutlak muslim. Mm -hmm. Sebab itu adalah sifat dan man masalah manusia. Jadi dimomokkan dengan cerita-cerita di, yeah. di masjid dan suruh jadi ramai pun fakir mm -hmm. yalah kan. Kita nak dakwa buat apa nak ajar orang pada Islam buat apa kita pun tak baik mm -hmm. kan. Jadi munafik. Tak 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 tak. Jadi balik pada akhlak pula. Mm -hmm. Dan itu antaranya. Mm -hmm. Disebut juga antara sebab dia adalah kerana orang kata, lah kita tunjuk akhlak cukuplah. Tapi Farah, mm -hmm. kita tahu bila kita kata akhlak yang baik, kita akan terfikir bangsa apa? Kita akan terfikir bangsa Jepun. Mm -hmm. Pernah tak Farah ataupun siapa-siapa penonton kita terfikir nak masuk agama Jepun lah? Aduh hai tak, tak ada. Tak, ada. tak ada. Sebab apa? Walaupun akhlak dia baik, mm -hmm. tetapi akhlaknya itu baik, mm -hmm. tetapi kepercayaannya tidak dikongsi dan kita tak kata dan kita tak mengakui bahawanya ini adalah benar, uh -huh. kan? Uh -huh. Jadi Nabi SAW diutuskan untuk menyempurnakan akhlak yang baik uh -huh. di antara semua manusia kita percaya dan kita terima beriman Nabi SAW adalah manusia yang paling baik akhlaknya. fi kumfirasurilahi uswatun hasanah. Namun jangan cakap tengok saya tengok orang lain. Jangan tengok saya, tengok Nabi. Sebab yang kita nak seru ni sebagai pendakwa ni. Uh -huh yang kita nak seru bukan seru ikut kita bukan seru ikut NGO tok guru kita kita nak seru manusia ikut Allah ikut rasul sebab manusia yang confirm jana ni adalah rasulullah sallallahu alaihi wasallam nabi akhlak baik uh -huh. ada tak nabi dia berjalan dekat Mekah dekat Madinah uh -huh. dia tak bercakap apa dia diam je. akhlak baik kan uh -huh. tidak Nabi SAW, walaupun akhlaknya baik, Nabi tetap berdakwah dengan bilisannya. Jadi, akhlak baik, bagus dan itu wajib. Sebab selepas, ingatlah, Nabi SAW kata, di timbangan mizan kelak, selepas la ilaha illallah, yang paling berat adalah husnul khuluk. Iaitu akhlak yang baik. Nah, tapi... Selepas la ilaha illallah Kita seru manusia kepada la ilaha illallah Apa gunanya Sahabat-sahabat kita ini Akhlaknya baik Tapi Akhlaknya baik... Tak ada manfaat untuk akhirat dia... Allah... Uhum. Kita ni kawan yang macam mana sebenarnya... Aduhai... Sayang... Uhum. Kita tengok kawan kita akhlak baik... Tapi kita tak bagi tahu kepada mereka... Tentang Allah... Tentang rasulnya... Kita kata... Baik... Kita nak jaga hati dan sebagainya... Betul... Uhum. Jaga hati dulu kan... Jaga hati manusia tu... Penting... Tapi jaga hati manusia ni... Lebih penting... Ataupun... Jaga perintah Allah lebih penting... Jaga perintah Allah... Uhum. Jaga perintah Allah... Uhum. Dia... Ada kalanya kita menyampaikan mereka akan terasa tapi memang kebenaran itu menyakitkan kadang-kadang doktor bagi tahu kepada kita fulan minta maaf keputusan pemeriksaan perubatan awak telah keluar mendapati awak ada sekian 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 sakit tak kebenaran tu hmm. kita tak boleh marah kat doktor doktor awak ni apalah tapi doktor itu hanya menjalankan tugas. Kita hanya menjalankan tugas. Kita sampaikan kepada orang. Ya, kadang-kadang dia akan menyakitkan. Tapi peribahasa Melayu kata apa? Tak dipecahkan ruyung. Mana nak dapat sagunya Kadang-kadang dia perlu ada sedikit kesakitan Untuk mereka berfikir mm -hmm. Sangat-sangat Allah. penting Baiklah uh, Kita nak berbalik kepada Apa yang kita nak cakap hari ini uh, Dalam Assalamualaikum Subuh Berkenaan dengan MRM Dan dah kebetulan tadi uh, Mr. Wong ada ber bercakap tentang uh, uh, Akhlak terbaik akhlak terpuji adalah yang ada pada Nabi Muhammad SAW dan tentunya kita nak mengikuti 100% apa yang Nabi lakukan dan termasuklah dalam usaha dakwah yang telah pun berada lakukan. Ya. Jadi apa yang mungkin ada misi matlamatnya yang boleh kami sama-sama seiring pagi ini untuk terus membantu, memberikan sumbangan dan sebagainya melalui MRM Ya saya saya fikir itu antara benda yang setelah saya memeluk Islam dan saya mula belajar Islam antara perkara pertama yang saya perlu lakukan yang saya difahamkan dan saya belajar daripada sirah Nabi SAW. Ya, saya. Jadi saya kira dia bukan soal menyumbang sebab ramai yang fikir, Alah, aku berkurbanah aku sumbang bagi engkau. Saya rasa istilah tu perlu dibetulkan sebenarnya ya. sebab bila kita rasa dah aku bagi kat engkau betul kehadiran NGO pendakwa dan sebagainya seolah olah kita membantu mereka mm -hmm. tetapi hakikatnya fikir Islam mengajar kita paradigma pemikiran yang berbeza. Hadirnya orang miskin, hadirnya pendakwa, no. mereka itu hadirnya mereka, kita seolah-olah membantu dunia mereka, membantu dakwa mereka, betul? Mm -hmm. Tetapi hadirnya mereka juga sebenarnya menjadi satu lubuk, satu ladang untuk membantu akhirat betul. kita. Yeah. Bila mana kita berfikir, aku berkorban, dalam hati sanubari kita selalu akan ada perasaan aku yang dekat atas hmm. tanpa aku dia tak boleh. Yeah, yeah. Tak ada. Dunia ini tetap berputar sama ada dengan kita ataupun tanpa kita. Hmm betul. Tapi kita kena fikir bahawa hadirnya mereka ya Allah, mereka ni buat sesuatu yang aku tak mampu, aku cuba buat apa yang aku mampu. Tetapi pada waktu yang sama aku cuba gamble, gambling, gambling hmm. dan perkasakan mereka. Jadi mindset kita adalah melabur Mm -hmm. Kita lihat ada seorang sahabat Nabi dia berhijrah daripada Mekah ke Madinah, dia tinggalkan semua harta kerana Quraisy kata engkau tak boleh keluar yeah. melainkan mm -hmm. engkau tinggalkan semua harta. Demi nak hijrah, sahabat Nabi tu dihijrah bila sampai saja ke Madinah, Nabi seorang, -seorang kata apa? Nabi tak kata, "Wahai Suhaib bin Sinan itu adalah pengorbanan." Tak. Nabi kata, "Wahai Suhaib, sesungguhnya itu adalah pelaburan yang terbaik, the best Sama. investment." Nah, jadi saya kata, mindset dia adalah kita melabur. Jadi, kita juga mempun, uh, kita kata, ya dakwah memerlukan uh, kosnya, pendakwanya dan sebagainya. Soalan di sini kepada penonton untuk sama-sama kita fikirkan. Bagaimana Abu Hurairah radhiyallahu an yang memeluk Islam lewat tetapi dia menjadi penghafal dan juga periwayat hadis yang terbanyak. Masya-Allah. Kerana di situ adanya seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang membuat deal dengan dia. Dia kata macam inilah, aku pun nak belajar tapi aku ada rezeki aku kena tanggung family kan mm. macam inilah kau pergi belajar daripada nabi sahabat ni bercakap dengan Abu Hurairah kau belajar dari nabi apa yang kau belajar semua kau ajar kat aku mm. dan apa yang aku dapat aku bagi separuh kat engkau kita lihat mufti meng kita kenal kan ya yeah. nah mufti meng dia juga ada adik-beradik dia yang di mana ini daripada cerita dia sendiri. Mm -hmm. Bagaimana dia boleh belajar agama dan bagaimana dia boleh berdakwah begitu full time, duit tak ada jadi masalah untuk dia. Kerana adik-beradik dia juga ada deal yang buat bisnes akan support adik yang pergi berdakwah. Masya Allah. So, dia dapat ganjaran berdakwah, hmm. abang adik-beradiknya dapat menumpang sekali dengan dia punya berdakwah. So, masing-masing kita bekerjasama sebenarnya. Masya Allah. Jadi, Uh, barangkali untuk sahabat-sahabat yang sudah menonton saya tak kira itu sebagai menyumbang minta maaf kalau ada yang mungkin kata tak seronok mm. dengan pendekatan tu mm. tapi saya lebih suka kepada pendekatan kita sama-sama bekerjasama mm. untuk mendapatkan reda dan pahala dari Allah Subhanahu Wa Taala dengan kita membuat pelaburan mm. dan saya suka seru janganlah buat pelaburan one off mm. biar RM5 RM10 konsisten. RM100 konsisten kami ada bila kami tengok account kami eh ada orang Orang yang sama ni Tiap-tiap hmm. hari Dia bagi RM1 Tiap-tiap hari Takfil Satu bulan 30 hari 30 hari Dia bagi RM30 hmm. ya. Tapi setiap hari RM1 Syukur Alhamdulillah Itu yang penting Kita nak konsistensi Sama-sama kita Ingat Dakwah tetap berjalan yeah. Tanpa kita pun tanpa, Dengan kita Ataupun tanpa kita hmm. Tapi alangkah ruginya Kalau peluang yang telah Allah Persembahkan Ini sunnah yang semakin terpinggir Kita tak bekerjasama. Mm -hmm. Sayang sekali. Jadi, yeah. jom. Mm -hmm. Jom insyaAllah pagi-pagi ni uh, saya juga nak wawarkan kepada anda semua berkenaan dengan uh, anda boleh melabur untuk saham akhirat dengan membuat sumbangan one-off atau secara bulanan baik RM5 ataupun RM10 atau apa sahaja yang tuan-tuan uh, dan puan-puan mampu kehendaki uh, dakwah Brother Firdaus Wong dan juga MRM telah pun mencapai jutaan manusia melalui dakwah mereka di Medsos dan ratusan mungkin ribu telah pun memeluk Islam bersama-sama dengan mereka. Jom sama-sama kita melabur saham akhirat kita dengan menyumbang kepada MRM sebagaimana yang tertera di kaca TV anda sekarang, segala maklumat ada di kaca TV, maksudnya uh, nak melabur, nak bekerjasama boleh yeah. sekarang ini, ataupun yeah. boleh ambil gambar dan share, yeah, betul. kongsikan bersama dengan sahabat-sahabat kita yang lain, Benar. insyaAllah dan jutaan terima kasih kepada uh, brother Firdaus Wong, Wai Hong, mungkin sedikit kata-kata akhir daripada brother baik, uh, terima kasih kepada para penonton yang sudi, bangun dan lihat dan tonton, dan semoga apa yang kami kongsikan ini bermanfaat, kalau tidak mampu InsyaAllah. ataupun tidak mahu, uh, Maka saya yakin bahawa Allah yang memilih tentera-tentera dia Maka saya doakan anda sama-sama kita dapat berdakwah Kalau tidak, at least sekurang-kurangnya doakan agar kami senantiasa ikhlas Dan istiqamah dalam amin. meneruskan legasi para anbiya ini insyaAllah Amin, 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 terima kasih kerana mengajak kami untuk bekerjasama Sekali sebagai satu pelaburan saham akhirat kami insyaallah ya mudah-mudahan. Terima kasih. banyak sekali lagi itu dia bersama dengan ketua pegawai eksekutif MRM dan insyaallah jangan ke mana, mana teruskan kelas sesi tadabbur kita selepas ini bersama dengan Ustaz Syari dalam assalamualaikum insyaallah.